Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini dengan cikgu Mazidah lagi untuk kelas matematik tahun 3. Okey kelas, hari ini kita nak belajar apa? Okey, hari ini kita akan tambah dan tolak wang. Maksudnya ada dua operasi dalam satu soalan. Okey, kita kena selesaikan operasi tambah dan tolak melibatkan wang. Jadi, cikgu sediakan soalan, kita sama-sama tengok dan cuba selesaikan soalan yang cikgu telah sediakan ini. Okey, soalan 1. Lihat buku akaun. Kira baki wang Asif pada 17 Ogos 2021. Okey, di sini ada buku akaun Asif. Okay, cikgu akan ajar macam mana murid-murid nak tengok buku akaun bank. Okey, di sini ada tarikh, wang masuk, wang keluar dan baki. Okey, pada 31 bulan 5, 2021, okey, murid tengok baki yang wang Asif ada ialah sebanyak RM1,020. RM1,020. Okey, ini baki, maksudnya wang yang ada dalam akaun. Okey, kemudian pada 2 hari bulan 6, 2021, ada wang masuk dalam akaun Asif iaitu sebanyak RM280. Okey, maksudnya ada pertambahan dalam akaun Asif. Mula-mula baki RM1,020, kemudian masuk pula RM280. Okey, kemudian pada 17 hari bulan 8, 2021, ada wang keluar yang dikeluarkan oleh Asif iaitu sebanyak RM400. Okey, sekarang disuruh kirakan berapa baki wang Asif pada 17 Ogos. Maksudnya kat sini ada berapa lagi baki. Okey, ingat sekali lagi. Mula-mula dalam akaun Asif ada RM1,020. Kemudian ada wang masuk sebanyak RM280. Okey, kemudian wang dikeluarkan sebanyak RM400. Berapakah baki wang Asif? Okey, sekarang ni mula-mula sekali, kita mesti tahu ada berapa wang dalam akaun Asif dulu. Okey, jadi kita kena tambahkan baki sebanyak RM1,020 dengan wang masuk sebanyak RM280. Jadi kita akan tahu berapa wang yang ada dalam akaun Asif. Kemudian, wang yang ada dalam akaun Asif ditolakkan dengan RM400. Sebab apa tolak? Sebab wang tersebut telah keluar. Jadi barulah kita tahu bakinya berapa. Okey, ayat matematiknya lebih kurang beginilah. Okey, RM1,020 ni tadi, baki tadi, tambah dengan RM280 wang masuk, kemudian tolakkan dengan RM400. Okey, bila kita dah buat ayat matematik macam ni, barulah kita mudah untuk buat bentuk lazim. Okey, kita buat bentuk lazim. Mula-mula kita selesaikan soalan yang pertama ni, operasi tambah. Okey, RM1,020 tambah dengan RM280. Okey, susun elok-elok ya. Tengok titik dia kat. Kita selesaikan. Okey, sifar tambah sifar, sifar. Okey, kemudian sifar tambah sifar lagi, sifar. Kemudian kita bawa titik tu ke bawah. Okey. Okey, kemudian sifar tambah sifar lagi, sifar. Okey, 2 tambah 8, 10. Jadi sifar di bawah, 1 di atas. Okey. 1 tambah 2, 3. Dan 1 tambah sifar ialah 1. Jadi kita dah dapat jawapan untuk wang. Kita dah tuliskan RM. Okey, kita dah dapat jawapan untuk baki wang sehingga 2 hari bulan 6 2021. Okey, kemudian tadi kita nak selesaikan ni untuk operasi tolak. Okey, jumlah wang tadi tu kita kena tolakkan dengan 400. Sebab 400 ni wang keluar, kita kena tolak lah. Okey, keluar kurang duit. Jadi bila kurang kita guna operasi tolak. Jadi kita bawakan jawapan tadi 1,300 ke atas dan kemudian kita tolakkan dengan 400. Okey. Kemudian kita cari jawapan lah terus. Okey, sifar tolak sifar ialah sifar. Sifar tolak sifar lagi ialah sifar.
Okey, kemudian ada titik, kita letakkan titik. Sifar tolak sifar lagi ni, sifar tolak sifar. Sifar tolak sifar lagi kat sini pun sifar. Kemudian 3 tolak 4. 3 tolak 4 tak boleh, kita kena pinjam daripada kawan sebelah. Pinjam daripada kawan sebelah, dia baginya perwakilan 10, jadi sini jadi 13. 13 tolak 4, jawapannya ialah 9. Jadi kita dapat sini 900. Tuliskan unit RM. Jadi baki wang Asif pada 17 Ogos 2021 ialah RM900. Nah, ni jawapannya. Okey. Okey, soalan seterusnya, soalan kedua, hitung harga model C berdasarkan jadual di bawah. Okey, apa dia ni? Model C. Okey, ada telefon bimbit kat sini, ada A, B dan C. Ada model A, B dan C. Okey, tengok harga model A. Model A ialah sebanyak RM3,460.80. Okey, kemudian model B harganya RM680.90, lebih murah daripada model A. Okey, kita ada model C harganya RM1,027.60, lebih mahal daripada model B. Okey, yang ni bukan harga sebenar model B dan C. Okey, kita kena baca habis. RM680.90 lebih murah. Bila lebih murah, okey, wang berkurang kan? Betul. Harganya berkurang. Jadi bila berkurang, kita guna operasi apa? Operasi tolak. Okey, jadi maksudnya kat sini kita kena tolakkan harga model A dengan penyataan di sini RM680.90 lebih murah. Jadi tolakkan, barulah kita dapat harga model B. Bila dah dapat harga model B, barulah kita boleh cari harga model C, harga telefon C. Okay, jadi mula kita tolak dululah. Kita buat ayat matematik. RM3,460.80 tolak dengan RM680.90, barulah kita boleh dapat harga model B. Okey, kita buat bentuk lazim dan kita tolakkan. Di sini cikgu dah sediakanlah bentuk lazimnya. Jadi kita tinggal tolak je. Sifar tolak sifar ialah sifar. 8 tolak 9 tak boleh, jadi kita kena pinjam kawan sebelah. Oops, kawan sebelah sifar, jadi kita kena pinjam satu lagi. Okey, kita kena pinjam daripada 6. Jadi kita buatlah. Okey. 8 ni dah dapat 10, jadi dia jadi 18 tolak 9. Okey, 18 tolak 9, kita dapat 9. Kemudian kita bawakan titik. Okey, kemudian di sini 9 tolak sifar ialah 9. Okey, 5 tolak 8 tak boleh, kena pinjam daripada kawan sebelah. Okey, pinjam pada kawan sebelah jadi 15 tolak 8. 15 tolak 8, kita dapat jawapannya 7. Okey, kemudian 3 tolak 6. 3 tolak 6 pun tak boleh, kena pinjam lagi kawan sebelah. Jadi dia jadi 13 tolak 6 dan kita dapat 7. Okey, kemudian 2 tolak sifar, kita akan dapat 2. Jadi letakkan unit RM. Jadi jawapan untuk harga model B ialah RM2,779.90. Ini ialah harga model B. Okey, lepas dapat harga model B, barulah kita pergi kepada soalan untuk dapatkan model C. Okey, RM1,027.60 lebih mahal. Bila lebih mahal, akan ada kenaikan, kiranya lagi bertambah harga telefon tersebut. Jadi bila bertambah, kita kena guna operasi tambah. Okey, harga model B tadi tambahkan dengan RM1,027.60 sebab dia kata lebih mahal. Jadi kita tambahkanlah. Kita naikkan jawapan tadi ke atas, kemudian kita tambahkan dengan penyataan ini, RM1,027.60 lebih mahal. Okey, tambahkan. Okey, kita buat garis jawapan dan kita tambahkanlah sifar tambah sifar ialah sifar. 9 tambah 6 ialah 15. Naikkan 1 di atas. Okey, 1 tambah 9 ialah 10. 10 tambah 7 ialah 17. Okey,
Letakkan titik, jangan lupa ya. Kemudian tambahkan 1 tambah 7 ialah 8. 8 tambah 2 ialah 10. Okey. Sifar di bawah, 1 di atas. Okey. Kemudian kita tambahkan 1 tambah 7, 8. Okey, di sini ya. 1 tambah 7 tambah sifar ialah 8. Kemudian 2 tambah 1. 2 tambah 1 jawapannya 3. Diletakkan unit RM. Jadi sini kita dapat jawapan untuk model C, iaitu RM3,807.50. Ini ialah harga telefon model C. Dapat dah jawapan untuk model C. Okey, kita pergi soalan ketiga. Okey, model C berharga 3,800. Kita pergi soalan yang ketiga. Okey, RM7,945.30 tambahkan dengan berapa? Kemudian tolakkan dengan RM324. Kita akan dapat jawapan RM8,895. Sekarang ni kat tengah-tengah sini, kita tak tahu berapa. Maksudnya 7,945 tambah 30 sen tambah dengan berapa? Tolak dengan RM324 akan dapat RM8,895. Jadi kita nak teka-teka pun tak boleh sebab jumlahnya besar. Okay, jadi apa yang kita kena buat? Okay, mula-mula kita kena tolakkan RM7,945.30 ditolakkan dengan RM324. Itu yang pertama dulu, langkah yang pertama. Jadi kita buatkanlah RM7,945.30 tolakkan dengan RM324. Jadi sebab di belakang 324 tadi dalam soalan tak ada nilai sen, jadi kita buatkanlah supaya senang untuk kita tolakkan, memandangkan RM7,945 ni ada sen di belakangnya. Okey. Jadi kita buat gariskan jawapan. Sifar tolak sifar, 3 tolak sifar ialah 3. Kemudian kita bawakan titik. Okey, kemudian 5 tolak 4 ialah 1, 4 tolak 2 ialah 2, 9 tolak 3 ialah 6, 7 tolak sifar ialah 7 dan kita letakkan unit RM. Okey, kemudian macam cikgu cakap tadi kita belum selesai, kita tolakkan dulu. Okey, ni kemudian kita kena tolak dengan jumlah besar dia, jumlah sebenar je. Okey, jumlah sebenar ni ditolakkan dengan jawapan tadi. Okey, jadi kita susun dulu RM8,895 ditolakkan dengan RM7,621.30. Okey, kita letak dulu nilainya. Okey, kemudian kita buat garis jawapan. Baru kita tolak. Sifar tolak sifar ialah sifar. Sifar tolak 3 tak boleh, jadi kita kena pinjam daripada 5. Okey, pinjam daripada 5 tinggal 4. Jadi sini 10, 10 tolak 3 kita akan dapat 7. Okey, kemudian kita letakkan titik. Okey, 4 tolak 1 ialah 3. 9 tolak 2 ialah 7. 8 tolak 6 ialah 2. Okey, kemudian 8 tolak 7 ialah 1. Kita dapat jawapan di sini iaitu RM1,273.70. Ini ialah anu tadi di sini. Okey, kalau murid-murid tak percaya, murid-murid tambahkan 7,945.30 tambah dengan RM1,273.70 di sini. Kemudian tolakkan RM324. Murid-murid akan dapat jawapannya RM8,895. Macam tu cara dia. Okey, kita dapat jawapannya. Jadi di sini kita letakkan jawapannya di sini. Okey, untuk itu setakat itu sahaja. Okey, selepas ini kita akan adakan sedikit perbincangan. Ada sebarang masalah boleh tanya terus pada cikgu. Okey, jumpa selepas ini. Bye.